Berikut paparan utama nasional malam ini. Tujuh puluh tujuh buah sekolah di tiga daerah di Sabah ditutup Esok. Aktiviti perdagangan Sabah Selatan Filipina dikaji semula. 77 buah sekolah rendah dan menengah di daerah Papar, Beaufort dan Kuala Penyu Sabah ditutup semula esok berikutan bacaan indeks pencemaran udara IPU tidak sihat di tiga daerah berkenaan. Penutupan membabitkan 53 buah sekolah di Beaufort, 10 buah sekolah di Papar dan 14 buah sekolah di Kuala Penyu. Indeks pencemaran udara IPU tidak sihat pada 164 dicatat sejak siang tadi. Di Beaufort, Kawasan seluas 200 hektar atau 1.6% daripada 12000 hektar hutan simpan Bin Suluk terbakar. Manakala 133 kes kebakaran hutan juga berlaku di Papar yang menyebabkan asap merebak ke daerah lain. Tinjauan RTM di sepanjang jalan daerah terlibat juga mendapati jerebu menyebabkan jarak penglihatan rendah. Penduduk juga dinasihat kurangkan aktiviti luar. Fenomena El Nino sejak beberapa bulan lalu turut dirasai penduduk di Pitas Utar Sabah. 62 buah kampung dilaporkan terjejas menyebabkan beberapa sumber air termasuk telaga dan sungai semakin cetek. Jadi kita telah mempertanggungjawabkan Majlis Daerah, Jabatan Kerja Raya dan Pejabat Daerah untuk memantau 62 kampung ini dan kontraktor-kontraktor pun kita telah lantik yang melibatkan beberapa buah lori tangki yang beroperasi uh, secara keseluruhannya untuk membantu 62 kampung yang terlibat. Daerah Pitas merupakan daerah paling teruk terjejas akibat cuaca panas dan kering daripada 23 daerah dan daerah kecil di Sabah membabitkan lebih 360 buah kampung. Sebelas lori tangki digunakan bagi membekal air kepada penduduk kawasan Hulu Langat yang terjejas ekoran gangguan air sejak Kamis. Tinjauan RTM ke sekitar Hulu Langat hari ini mendapati hanya balakong yang masih terjejas dan lori Syabas kini giat membuat penghantaran air. Permintaan dan kegunaan air tinggi semasa cuaca panas telah mengakibatkan air simpanan di kolam takungan air ceras dambangi mencatat penurunan di bawah paras biasa. Penduduk berharap Syabas dapat menghantar air sekerap mungkin. Ada juga yang mencadangkan tangki tetap yang diletakkan di setiap lorong sebelum ini diadakan semula. Kalau boleh tu kami kan kadang telefon, tak sampai lagi sampai 2 3 4 kali telefon. Ha, kadang sampai marahlah kita pun kan. Kadang telefon tak ada tu telefon lagi. Ah tu tak ada juga dah malaslah nak telefon dia ke. Ha. Kalau pihak Sabah tu kalau kita minta tolong hantarlah dengan cepat kan. Kadang lorong lain kami, telefon lorong lain yang hantar. Saya minta letak kantong air setiap dua lorong maknanya kita boleh ambil air bila-bila waktu boleh ambil tak tak payah tunggu lori datang waktu malam. Ha. Bila waktu siang pun datang lori kita tak boleh ambil selalu sebab kita ada anak. Ha. itu masalah itu jelah. Kita sebagai rakyat memang uh, menerima hakikat ini, air, uh, ketiadaan air ini memang membebankan. Jadi saya harap uh, pihak kerajaan melalui Syabas dan uh, pihak berkuasa tempatan uh, membantu menghantar air dengan jumlah yang mencukupi. Jangan hantar satu dua lori untuk kegunaan 3-4 ribu kawasan perumahan. Itu tidak munasabah sekali. Dua hari lalu, Syabas memaklumkan beberapa kawasan di Hulu Langat sedang mengalami gangguan bekalan air sementara. Walaupun laju-laju rawatan air yang menyediakan perkhidmatan di kawasan tersebut beroperasi sepenuhnya. Situasinya dipantau dan pengguna akan dimaklumkan melalui media masa, aplikasi MySyabas dan laman web www.syabas.com.my atau diminta menghubungi talian bebas tol Syabas 1800 88 untuk bantuan bekalan air. Cuaca panas tidak menjejas kedatangan pelancong ke negara ini. Tinjauan di Melaka mendapati aktiviti pelancongan berjalan seperti biasa. Kebanyakan pelancong dari dalam dan luar negara tidak menghiraukan cuaca panas untuk melawat tempat-tempat menarik di bandaraya bersejarah ini. Bagi mereka, panas perkara biasa. Apa yang penting, pandai menyesuaikan diri dengan keadaan dengan tidak terlalu terdedah kepada sinaran matahari. Ya, yeah, how the world is a little effect but we can still enjoy because here are a lot of trees and we can walk around here. Ada juga yang menyifatkan cuaca panas ketika ini tidak sesuai untuk melancung. Adalah, ada uh, sebab dari segi keselesaan, so cuaca panas nak jalan pun tak selesa, anak-anak uh, pun uh, rasa panas, dahaga. Uh, Uh, yeah la. I, I I think so because uh, you know when we walk, it's a historical place. So if you want to walk from one place to other place, it's very hot. And uh, personally, I feel that this season is not suitable for vacation. Uh, yes, expect uh, my trip. I have come to the Malaysia yesterday. It's very hot, and uh, I can't afford this. And today is much better, weather. but uh, I think uh, it should be better if. The weather will be fine. Then it should be better, but it is affecting now. Bagi menangani cuaca panas, pelancong telah bersedia lebih awal dengan membawa topi dan payung serta banyakkan minum air. Ha, untuk bawa air, lepas tu untuk anak-anak mungkin kena sediakan topi, payung, and then kena kurangkan aktiviti outdoor lah. Mungkin lebih kepada lawatan yang dalam lah di dalam. Uh, uh, kita bawa banyak air lah, bekal air, kita siap-siap, uh, super cukup lah untuk budak-budak, family semua kan. jangan kita dahaga haus cepat sangat Betul, ya? Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi mahu kajian segera dilakukan ke atas aktiviti perdagangan di antara Sabah dan Selatan Filipina. Selain mengelak kejadian penculikan, langkah itu juga bagi mengekang aktiviti jenara rentas sempadan. Pada sidang media di Washington DC, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata beberapa pelabuhan kecil di Sabah ada melakukan urusan perdagangan sistem barter yang hanya menguntungkan sebelah pihak sahaja. Bukan hanya diperdagangkan tetapi diseludup yang menyebabkan uh, wang rakyat yang dijadikan subsidi untuk mengurangkan harga barangan itu dinikmati juga oleh uh, rakan perdagangan kononnya yang berada di sebelah pihak dan kita tidak mendapat uh, banyak faedah dari butter trade ni dan uh, tiba masanya untuk beberapa agensi, jabatan dan kementerian yang terlibat di dalam uh, urus niaga butter trade ini untuk mengkaji dengan segera supaya dapat dielakkan daripada memberikan keberuntungan di satu pihak saja. Menurut beliau, pedagang-pedagang Malaysia sepatutnya mengetahui risiko tinggi menggunakan laluan berkenaan. Mereka sepatutnya memberi makluman awal kepada pihak Tentera Laut Diraja Malaysia atau agensi penguatkuasaan maritim sekiranya mahu melalui laluan tersebut untuk mendapatkan kawalan keselamatan. Kejadian penculikan di Pulau Ligitan, Sabah tidak memberi gambaran menyeluruh mengenai tahap keselamatan di Sabah. Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Sri Dr. Saleh Syed Keruak berkata, bagaimanapun menggesa kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah Eskom, mempertingkatkan dan mematapkan lagi tugas risikan bagi memperoleh maklumat terkini di zon selamat timur Sabah Eskom. Ia ya, penting bagi mengekang sebarang kejadian yang tidak diingini. Eskom ini memanglah satu, memang berkesan kalau kita lihat di segi statistiknya. Di mana sebelum ini pun ada juga cubaan-cubaan uh, ingin uh, membuat penculikan tetapi dapat dibenteraskan. Uh, hanya kerana berlaku kes seperti ini, ini bukan berarti Eskom itu tidak berkesan. Beliau ditemui selepas mesyarak bersama pengurusi-pengurusi komuniti satu Malaysia Sabah. Penubuhan bandar keusahawanan Lautan Biru di Bonia 744 Bintawa Kucing menjadi perintis kepada lebih banyak bandar keusahawanan di seluruh negara. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Turaza, ia akan dibangunkan sebagai hub kreativiti dan inovasi serta platform jaringan perniagaan di bawah satu bumbung. Bandar usahawan berkeluasan 4.05 hektar itu juga diyakini mampu memanfaatkan usahawan belia khususnya di Sarawak kita wujudkan Blue Ocean Entrepreneur Township iaitu buat kali pertama kita nak jadikan ini sebagai sebuah hub kreativiti dan inovasi di mana kita bagi tempat kita encourage collaboration dan networking supaya orang muda boleh berniaga boleh eksperimen dengan new product boleh dapat bimbingan boleh dapat start up modal di mana melalui usaha ini kita akan jadikan ini sebagai satu model of entrepreneurship yang bersifat sangat kreatif. Perdana Menteri berucap melancarkan Festival Keusahawanan Gabungan Durakan Entrepreneur Aspirasi Terhebat GRAD 2016 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK. Beliau juga mahu usahawan menyuntik elemen inovatif dan kreatif dalam produk masing-masing. Yang kita nak ialah usahawan-usahawan macam mana? Usahawan-usahawan bukanlah usahawan-usahawan yang stereotype, standard type. Ya, kita tak nak. Kita nak usahawan yang kreatif, yang inovatif. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan pertandingan NBOS yang terbuka kepada seluruh rakyat negara ini yang berumur 16 tahun ke atas. Pertandingan terbahagi kepada tiga kategori iaitu perkhidmatan awam, perniagaan dan keusahawanan sosial yang menawarkan hadiah keseluruhan bernilai lebih RM350,000. Maklumat lanjut mengenai pertandingan NBOS boleh layari laman web tertera. Pada lawatan kerja kali ini, Datuk Seri Najib dan isteri meluangkan masa menyaksikan pameran memperingati Tun Abdul Razak di salah sebuah pusat beli belah di Kuching. Paling signifikan koleksi gambar-gambar Alayarham yang mengadakan lawatan ke bumi kenyalang sewaktu memegang tampuk pemerintahan negara. Pameran dijayakan Yayasan Cemerlang dan Muzium Sarawak bagi menghargai sumbangan tokoh terhadap pembangunan Sarawak. Seorang penoreh getah di Pendang Kedah parah selepas disondol seekor babi hutan ketika sedang menoreh getah. Dalam kejadian 9.45 pagi Sabtu lalu, mangsa Zraini Fadil 40 tahun ditemani suaminya menoreh getah di kebun milik jiran mereka di Felda Lubuk Merbau, Pendang. Haiwan tersebut secara tiba-tiba meluru ke arah mangsa menyebabkan dia berlari menyelamatkan diri sebelum rebah di sebatang pokok. Lepas tu dia tunjuk pasal saya. Saya lari ya. Lari waktu tu tak, tak ingat lah nak pergi ke belah pokok getah. Kampung kan memang kata ish nak pergi jauh sikit kan lah, kita nak nak pusing pokok getah lah. Hmm. Tapi mm memang tak ada waktu tu sebab dia terlalu laju. Mangsa cedera di bahagian lengan kiri dan dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah Alosta. Kejadian itu merupakan yang pertama membabitkan serangan babi hutan dalam kawasan kebun getah tanah rancangan Felda berkenaan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ diberikan kuasa menyemak segala dokumen berkaitan bagi mengekang penyalahgunaan Permit Kemasukan Van Pengangkut Pelancong dari Thailand. Setiausaha Majlis Keselamatan Negara MKN, Datuk Sri Alias Ahmad berkata, ia berkuat kuasa serta merta. Di bawah peraturan baharu itu, Jabatan Imigresen juga berhak menyenarai hitam pasport pemilik van. Mereka akan dihalang memasuki negara ini sekiranya gagal memberikan kerjasama. Ini termasuk tidak membayar saman yang dikeluarkan JPJ. Ini van pacung daripada Thailand selalunya dia berselindung di sebalik milik individu tetapi membawa individu-individu datang ke Malaysia bukan saja Kelantan sampai ke Johor sampai ke Kuala Lumpur. Inilah bekerja setiap hari mereka uh, dan kita bimbang juga uh, berlaku human trafficking melalui aktiviti-aktiviti seperti ini. Dato' Sri Alias bercakap kepada media selepas mempengerusikan Mesyuarat Jawatankuasa Kerja Keselamatan Negeri Kelantan di Kota Baru. Beliau terus memaklumkan Ops Wawasan dan Merpati akan melalui proses penjenamaan semula dan akan dikenali sebagai Ops Batas. Langkah itu selaras usaha memperkemas struktur operasi di kawasan sempadan negara. Tidak mahu Jabatan Imigresen Kelantan menahan 10 pendatang asing tanpa izin parti dalam dua serbuan berasingan di Pasir Mas dan Rantau Panjang pagi tadi. Masing-masing lima lelaki dan wanita warga Myanmar, Kemboja dan wanita itu dan Vietnam itu ditahan sepasukan pegawai dan anggota Jabatan Imigresen. Bagi mengaburi mata pihak berkuasa, kesemua parti wanita itu menyamar dengan memakai tudung. kereta proton Wira yang dinaiki lima lelaki berjaya ditahan kira-kira jam 8.30 pagi. Manakala sebalik lagi kereta jenis Honda Jazz yang dinaiki lima wanita ditahan setengah jam kemudian. Tiga daripadanya menggunakan dokumen perjalanan palsu. Manakala dua lagi dokumen tamat tempoh dan selebihnya tidak mempunyai sebarang dokumen perjalanan yang sah. Dia tangkap yang wiat enam tu memang dia pakai tudung lah. Lepas tu kita buka lah tudung tu kita buka tudung tu memang dia dalam proses dia memang nak menyamarlah dia nak bagi nampak macam orang Islam CN ah ha, dia rambut dia merahlah dalam tu parti akan diantar ke depo tanah tanah merah untuk siasatan lanjut 32000 liter minyak diesel bernilai 43000 ringgit yang cuba diseludup ke negara jiran berjaya rampas agensi keselamatan sempadan Exem Bukit Kayu Hitam. Ia hasil penahanan sebuah lori tangki di kawasan ladang rakyat Bukit Kayu Hitam Kedah 31 Mac lalu. Hasil rizikan lori tangki berkenaan yang dipandu seorang lelaki ditahan dan berdasarkan siasatan awal, lori terbabit sepatutnya menghantar bekalan minyak diesel ke Kelang, Selangor dari Pulau Pinang. Namun pemadunya yang mengaku pesara tentera mendakwa telah diarahkan majikannya untuk menghantar bekalan itu ke Bukit Kayu Hitam. Dia hanya diberikan peta ke satu lokasi yang tidak diketahui di Bukit Kayu Hitam sebelum tersesat di kawasan ladang rakyat. Memandangkan pada 31 Mac Uh, biasanya ada ada pihak-pihak tertentu cuba mengambil kesempatan uh, kerana dah jadi apa trend sekarang satu hari bulan ada perubahan uh, harga bahan api ya. Eh. Kalau kita lihat uh, mungkin ada pihak yang cuba mengambil keuntungan yang singkat. Kalau kita lihat uh, harga pada 1 April diesel dah jadi satu satu apa? Satu tujuh ada kenaikan dalam 20 sen ya. Eh. Ha, 20 sen kenaikan jadi dengan compare dengan harga di negara jiran kita yang uh, harganya lebih kurang 2 ringgit lebih. Suspek dan barang rampasan diserahkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Kedah untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan AKB 1961 kerana memiliki barang kawalan dengan niat melakukan kesalahan. Lagi kes langgar lari terbaru melibatkan seorang penunggang motosikal di Jejambat Lebuhraya Raya Baru Lembah Kelang NKVE. Mangsa warga Indonesia mau diseret sebuah trailer kontena. Mangsa berteduh di bawah Jejambat itu kerana hujan lebat. Belum pun sempat membuka topi keledar, mangsa diseret bersama motosikalnya dan meninggal dunia di lokasi. Pihak polis meminta orang ramai menyaksikan kejadian tampil membantu siasatan. Seorang anggota bomba yang pernah terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat mangsa tragedi Highlands Tower 23 tahun lalu. Yoga Raja Nadaraja meninggal dunia akibat nahas jalan raya awal pagi tadi. Kemalangan berlaku dua pagi tadi ketika mangsa yang menunggang motosikal dalam perjalanan ke pejabatnya di Batu Enam Jalan Kelang Lama. Proses bedah siasat dilakukan di Pusat Perubatan Universiti Malaya, PPUM, sebelum dibawa pulang ke rumah mendiang di Taman Mawar, Kindrara, Puchong. Yoga Raja ketika di dalam perkhidmatan terkenal dengan keberanian beliau dan menjadi contoh kepada anggota baru. Beliau adalah orang yang pertama menyertai pasukan SMART di bawah jawatan Perdana Menteri dan beliau juga antara barisan pegawai pertama yang menyertai unit udara pada masa itu dan beliau juga merupakan kumpulan pertama yang menyertai unit pengesan anjing di jabatan kita. Dalam sepanjang perkhidmatan beliau, memang beliau telah menunjukkan komitmen yang tinggi, disiplin yang uh, keberanian yang dapat dicontohi oleh pegawai-pegawai uh, lain lah. So kita amat bersedih. I also saw the newspapers that you guys published about him, saying that uh, he was one of the people who saved a baby who is now an adult, and uh, it was a big honor for me and my family to listen and also see my dad in the news and also papers. Uh, I'm proud to have a dad like that and I'm happy that where my dad has led me to today. Uh, whatever has happened was fated for my dad to be, but uh, no matter what, he captured the hearts of many as a hero. So I believe no matter what happens, my dad is still a hero for everyone. Mandiang meninggalkan seorang balu dan dua orang anak. Upacara penghormatan terakhir akan diadakan esok di rumah Mendiang. Perangkap maut itu yang digambarkan penduduk berhubung kewujudan struktur longkang besar di kawasan hiliran Kuala Terengganu. Mereka mendesak tindakan segera diambil pihak berkuasa. Apa yang dimaksudkan longkang besar tidak berpagar atau sebarang penghadang di tepi jalan yang sempit. Ia boleh mengundang risiko kecelakaan jika kenderaan terjunam ke dalam longkang besar ini. Dari segi keselamatan, banyak dah kita beritahu. Hmm. Tapi hmm. senyap begitu aja bagi pihak hmm. bandar raya ke, bagi pihak JPS ke, hmm. ya tak? Bagi pihak uh, YB ke dulu. Hmm. Tak ada siapa yang ambil tahu benda ni. Jadi senyap begitu aja. Tapi sebenarnya benda ni sangat-sangat mustahak... untuk jadi penghadang. Maknanya kalau-kalau kata kereta terlajak sikit, hmm. Maknanya adalah penghadang tu, ada pagar ke? Dia dah ada budak-budak yang jatuh sedap main-main tu tadi glitcher dia jatuh bro. Hmm. Okay. Yeah, yeah. Ha, tadi bagi pihak uh, saya duduk kapur ni saya suka sangatlah. lah. Saya apa? memang setuju hmm. kalau sekian kerajaan bagi yang saliran air ke? Hmm. Ha, saliran air ni buat pagar. Hmm. Memang bahaya lah. Uh -huh. ha. Pasal jalan ni uh -huh. dia, dia bubuh sehala pun orang orang pun lalu ikut. Pago tak ada kalau bila selisih. Uh Mungkin dalam sungai lah. Oh. Habis lah. Ha, Tengok jalan lah, jalan sepi. Kalau alik sana ni luas sikit tau. Ha, alik ni Memang dia tulis di ni untuk, untuk, keluar saja. Orang masuk pun orang masuk. Hmm. Perlu kapur orang kan. Menurut beberapa penduduk, dahulunya Sungai Seri Nilam menjadi kebanggaan. Namun, kepesatan pembangunan dan kurangnya kesedaran menyebabkan sungai ini terdedah kepada kekotoran. Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) kemudian memutuskan untuk membina longkang besar yang terletak di lorong Haji Su Hiliran untuk tujuan saliran lebih sistematik. Manakala batas di kiri dan kanannya pula dinaik taraf menjadi jalan berturap. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM memberi jaminan akan mempertahankan kawasan Laut Pulau Pinang daripada sebarang projek tebus guna yang dirancang kerajaan negeri. Ia bagi membela nasib nelayan yang terjejas akibat projek tebus guna tanah terutamanya di sekitar Teluk Kumbar, Sungai Batu dan Pulau Betong. Peringkat LKIM kita bersama-sama dan senada dengan nelayan Pulau Pinang dan juga terutama sekali dalam membela nasib nelayan kerana kita tidak mahu pertamanya kehidupan nelayan semakin terhimpit kerana sumber ikan merupakan sumber yang sangat penting bagi negara kita. Beliau ditemui selepas membuat perjumpaan tertutup bersama pengurusan Persatuan Nelayan Pulau Pinang di Batu Maung, Pulau Pinang. Dalam pada itu, Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar digesa untuk mengeluarkan laporan penilaian impak persekitaran EIA bagi projek pembakan laut itu. Projek tambak laut di kawasan perairan selatan Pulau Pinang bakal membentuk tiga pulau buatan manusia baharu berdekatan permatang dan marlaut, membabitkan geluasan lebih 1,500 hektar. Tiada lagi pendeposit yang mengeluarkan wang simpanan dari akaun tabung haji TH malah rata-ratanya yakin dengan simpanan yang dikelolakan institusi berkenaan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Khir Baharum, senario itu membuktikan bahawa segala fitnah yang dilemparkan terhadap TH selama ini tidak berhasil dan masyarakat pula sedar serta kembali menyimpan di TH. Walaupun menerima pelbagai tomahan, namun TH tetap membayar dividen dan bonus kepada pendeposit sekaligus menggambarkan kekukuhannya. Hari ini berdasarkan pada maklumat semalam, tempoh menunggu tabung haji ialah 82 tahun. Meaning what? Maknanya apa? Ialah setiap daripada sekarang ni orang pakat ada kemampuan keuangan nak pergi haji dan mereka hilang uh, rasa ragu-ragu apabila kita dah boleh diumumkan dividen dan bonus dan sebagainya dan pertambahan, ha, ini satu berita, pertambahan orang daripada minggu ke minggu, hari ke hari. Sebelum ini seramai 33 pendeposit menarik diri daripada giliran menunaikan haji selepas terpedaya kononnya TH akan bankrupt. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian dan peletakan batu asas pembinaan masjid Daerah Baling di Pekan Baling. Masjid dengan kos lebih 10 juta ringgit itu dijangka siap dalam tempoh 2 tahun dan boleh memuatkan lebih 2500 jemaah berbanding masjid lama yang dibina sejak 54 tahun lalu. Program Farmer to Farmer F2F memberi fokus memastikan perkembangan industri tenusu hasil kerjasama Jabatan Perkhidmatan Veterinar JPV dengan Dutch Lady Milk Industries Berhad. Diilhamkan untuk mendidik dan memajukan potensi peternak dan pengusaha industri tenusu tempatan, program ini antara lain turut menepati sasaran mengurangkan pergantungan terhadap susu import. Baik dengan itu, laporan wartawan Fazrid Kamarudin. Ia sebahagian program pembangunan tenusu PPT yang dilancarkan 3 tahun lalu menerusi peningkatan kualiti dan kuantiti susu yang dihasilkan dalam negara. Ada current moment ni sekarang ni sufficiency dalam Malaysia ni lebih, lebih kurang 5%. Jadi usaha kita ni di samping dengan apa ni orang kata uh, roadmap kerajaan ni itu membantu diorang. At the same time we aspire and inspire orang-orang farmer di Malaysia supaya meningkatkan produksi untuk mencapaikan dia punya matlamat lah. Sejak pelaksanaan F2F, pengeluaran susu tempatan meningkat 64% pada tahun 2014 dan bertambah 25% lagi pada tahun 2015. Terbaharu, melalui program tersebut, tiga orang penternak lembu tenusu Belanda dibawa ke negara ini dengan kerjasama kedutaan Belanda. I think also that uh, feeding is the most important of the of, of the, the dairy farm. Because feeding um, makes milk, it makes the cow healthy or not healthy. Has an effect on foot and legs, so uh, walking locomotion. Um, so I, I think if I was farming here, the thing I, was fo I would focus on was, was uh, uh, f feeding ration. Yeah. yeah, and it also has effect on fertility. Uh, yeah. Mereka dibawa ke ladang di Perak dan Melaka selama dua minggu untuk berkongsi amalan baik, penjagaan lembu tenusu serta berkongsi ilmu meningkatkan kemahiran penternakan dengan 60 penternak tempatan terpilih. Dalam sesi perkongsian ilmu pada kali ini, antara perkara yang diberikan fokus adalah penyediaan makanan dan minuman untuk lembu, keadaan fizikal dan kesihatan lembu serta prosedur pemerahan susu lembu. Fokus turut diberi bagi mencari formula terbaik dalam penyediaan makanan untuk ternakan, pengendalian anak lembu, ilmu pembiakan dan kesuburan, rawatan tapak kaki dan kuku, perumahan dan reka bentuk kandang. Bagi penternak yang terpilih, sesi perkongsian ilmu bersama penternak lembu tenusu Belanda itu memberi peluang untuk berinteraksi dan bertukar maklumat. Saya memang sasaran saya untuk membesarkan lagi ternakan dengan pengurusan yang cekap yang macam mana dia tunjukkan kepada saya lah macam mana dia orang aa, uruskan tenaga yang banyak dengan tenaga pekerja yang sikit dengan pengeluaran yang tinggi mungkin masalah kita dari segi cuaca tapi di sana pun aa, pun kadang-kadang juga cuaca panas juga dia orang boleh uruskan dengan baik Semenjak program F2F dimulakan, peningkatan positif dalam penghasilan kuantiti susu tempatan dapat dilihat. Bagi JPB dan Dutch Lady, ia menjadi kisah kejayaan industri tenusu tempatan melalui peningkatan kualiti produk serta mengoptimumkan kecekapan pengurusan ladang oleh penternak dan pengusaha industri tenusu tempatan. Aplikasi Sistem Binaan Berindustri IBS berjaya mengubah lanskap industri pembinaan negara ke arah penggunaan teknologi yang lebih cekap dengan kos lebih rendah. Kejayaan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDP yang menggunakan IBS untuk membaik pulih sekolah jenis kebangsaan Tamil, SJKT Dengkil, dijadikan perintis untuk memperluaskan penggunaan sistem itu ke sekolah-sekolah lain kelab. Susulan lawatan Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Nur Razak ke SJKT Dengkil pada 29 Oktober 2015 beberapa penambahbaikan telah dilaksanakan. Penggunaan IBS dalam proses membaik pulih kemudahan sekolah tersebut dapat disiapkan dalam tempoh hanya lima minggu komponen itu dibuat mengikut keperluan. Jadi apabila dia order barang misalnya barang-barang asas ni untuk buat pembinaan tu, maka dia akan order mencukupi. Dia senang nak kontrol sebab dari segi kita kata dari segi perancangan dan sebagainya. Jadi dia mengurangkan apa pembaziran di tapak bina. Bila kualiti itu terkawal, maka komponen yang dikeluarkan tu berkualiti. Itu yang pertamanya. Yang keduanya sebab kita buat tu steady kilang dan seterusnya kita datang pasang di di apa nama di site di tapak bina maka dia punya apa pembinaannya sangat cepat. IBS adalah sistem menggunakan komponen yang telah siap dihasilkan seperti dinding, tiang, lantai dan kekuda besi sebelum dihantar ke tapak pembinaan untuk dipasang. Penggunaan sistem ini mampu menjimatkan kos pembinaan dan penggunaan tenaga pekerja dengan optimum. IBS pertama tahun 69 apa di pelet keliling menggunakan IBS adalah perikasan yang besar. Jadi gunakan jentera yang besar. Jadi sekarang saya buat satu saiz yang praktikal maknanya dua kaki kali empat kaki yang maknanya boleh dihandle oleh boleh dihandle oleh orang lah. Mana boleh angkat tak perlu menggunakan jentera yang besar untuk install benda ni. Kita ada sistem yang terbentuk iaitu 3 meter dengan 1.22 meter ataupun 8 kaki 4 kaki yang membolehkan kita bila sistem ni sampai ke tapak bedaan Uh, kita boleh masukkan pintu dalam masa kurang daripada 10 minit 5 minit uh, tingkap cara yang sama juga kita lengkap siap so memang semua desain ini kita sudah reka bentuk di kilang uh, dan dengan cara DIY dengan satu uh, contoh latihan yang kita adakan dengan CIDB setakat ini dianggarkan 70% daripada projek di bawah Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah pun menggunakan IBS Sistem IBS akan terus berkembang pada masa hadapan dengan penyertaan lebih banyak permintaannya. IBS juga mampu memendung isu manipulasi harga yang sering dikaitkan dengan pihak kontraktor kepada pemaju. Hasil kajian menyatakan IBS mampu menjimatkan 10% kos pembinaannya, sekaligus menjimatkan tenaga buruh. Syahputra Taib Ahmad untuk RTM. Industri aero angkasa memerlukan penyertaan lebih ramai pemain baru bagi melengkapkan nilai rantaian pembuatan serta perkhidmatannya. Jelas Presiden Komuniti Protim Kesatuan Industri Aero Angkasa Malaysia MIIA, Nakib Mohamad Nor, industri itu kini berkembang pesat dan wujud permintaan tinggi terhadap pembuatan pesawat. Jika rantaian nilai industri ini dapat diperkukuh, beliau yakin Malaysia boleh menjadi pengeksport komponen pesawat utama di dunia. Although aircraft is not high volume production, the highest volume production we have now is the A320, which is at about I think 40 to 50 aircraft per month. Yeah, um, the that is still a big pressure on the supply chain because if you look at A350, for example, it's probably 10 or 7 aircraft a month, right? Beliau ditemui pada sidang media pelancaran MAIA Ahli persatuan ini terdiri daripada 160 pemain industri di Malaysia yang akan merangka pelan pembangunan kapasiti dan rancangan bagi menembusi pasaran global. Ia seiring matlamat rangka kerja industri aeroangkasa angkasa Malaysia untuk menjadikan negara sebagai hub utama aeroangkasa angkasa di Asia Tenggara menjelang 2030. Program Radio Aktif sempena sambutan ulang tahun RTM ke-70 yang berlangsung sejak 1 April lalu menerima sambutan menggalakkan. Program melibatkan tujuh saluran radio RTM bersihara selama tujuh hari berturut-turut di Menara Kuala Lumpur dengan pelbagai aktiviti bersama pendengar selama 10 jam sehari. Menurut pengarah radio RTM, Dr. Nawiyah Cik Lah, program menggabungkan tujuh stesen radio RTM, iaitu National FM, Radio Klasik, KLFM, Trax FM, IFM, Minal FM dan Ashi FM Program radio aktif bermula pukul 10 pagi sehingga 8 malam melibatkan setiap stesen yang mengambil bahagian. Jadi bila kita memikirkan apa yang sepatutnya kita buat sempena dengan 70 tahun, jadi kami mendapat idea untuk mengadakan 70 jam siaran untuk 7 stesen selama 7 hari. Jadi bagi setiap hari Daripada satu hari bulan April Sehingga tujuh April Semua radio nasional Mengadakan siaran Dan DJ Corner dari Menara KL Pelbagai pengisian kami buat Ada kita jemput artis-artis uh, Popular Tanah Air Yang mengadakan promosi jamming, basking Di depan perkarangan Menara KL Dan yang paling menarik sekali kami adakan program T Tarik 1 KLFM ...bersempena dengan ulang tahun RTM yang ke-70 ini? Uh, untuk hari yang ketiga ini merupakan... Uh, ...untuk uh, radio KLFM... ...mengadakan DJ Corner... ...sempena dengan Radio Aktif 2016... Uh, ...sempena dengan ulang tahun RTM ke-70... ...bersesuaian dengan uh, temanya... Uh, ...setia bersama membina negara. Alhamdulillah uh, bermula 10 pagi tadi... ...kami telah pun berada di sini... Uh, ...di samping uh, bersama dengan pengunjung... ...yang datang ke Menara Kuala Lumpur... ...untuk buat lawatan, kami juga mengadakan aktiviti bersama. Selaras dengan kempen t Tarik kami, maka menepati cita rasa KLFM dan kami sedia bersama-sama untuk uh, round di kawasan-kawasan parlimen di Kuala Lumpur ini. Persatuan Damai OKU Malaysia merayu campur tangan Suranjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD supaya berbincang dengan pengendali syarikat bas metro agak menyediakan perkhidmatan bas mesra OKU. Ini kerana perkhidmatan bas metro yang beroperasi di laluan pescarah Puchong Permai dan Taman Puchong Prima tidak menyediakan kemudahan untuk OKU. Presiden Persatuan Damai OKU Malaysia V. Murugiswaran memberitahu kesukaran OKU yang menggunakan kerusi roda bermula apabila bas Rapid KL menghentikan perkhidmatan di laluan berkenaan tiga bulan lalu. Syarikat bas Metro yang mengambil alih laluan berkenaan pula tidak dilengkapi dengan kemudahan untuk OKU. Ia menyebabkan OKU sukar menaiki bas berkenaan sehingga membantutkan pergerakan mereka terutama untuk ke tempat kerja. Yang kami tahu uh, LRT station LRT dan MRT ni mesra OKU. memang mesra OKU. tapi masalahnya dari, uh, yang kami hadapi sekarang ni uh, suatu masa nanti ya uh, OKU yang berada dekat sini ini nak pergi ke uh, station MRT ke LRT itu memang suka uh, untuk connectivity tu dah tak ada lagi lah uh, so kami minta lah syarikat-syarikat uh, uh, yang memberikan uh, perkhidmatan bas ni supaya fikir balik uh, ha? macam mana dia orang nak bagi perkhidmatan bas yang mesra OKU. Ini bukan hanya dekat sini. Uh, ha? so perkhidmatan bas ni di seluruh Malaysia, di seluruh Klang Valley. kan. Ha? so kita minta lah supaya mereka memberikan perkhidmatan ni kepada semua golongan masyarakat. V. Murugi Suaran mengetuai demonstrasi aman golongan OKU berkerusi roda di perhentian bas Pangsa Puri Melur Taman Pucung Prima. Baik sukan dalam dan luar negara bersama Syuh Haida Arifin. Silakan Syuh. Craig Alexander malukan peserta muda Impian Spurs juarai e Liga semakin tipis. Retreat. Terima kasih Kamal dan Atika. Sukan kita mulakan dengan Ironman 70.3 Putrajaya 2016. Cuaca panas dan berbahang di Putrajaya tidak menghalang kehebatan atlet veteran Craig Alexander dari Australia muncul juara kategori lelaki profesional selepas menamatkan cabaran larian dengan catatan masa 3 jam 55 minit 21 saat. Radka Vodikova dari Republik Cek pula mengungguli kategori wanita profesional. Syariza Awam ada butirannya. Ironman Putrajaya yang bermula dan tamat di tapak Floria Presin 4 jelas memberikan cabaran besar kepada peserta. Bermula seawal 7.15 pagi, peserta perlu melengkapkan tiga disiplin, renang, berbasikal dan larian dengan jarak keseluruhan 113km. Cuaca panas berbahang menjadikan cabaran kali ini lebih kecil. Craig Alexander, peserta veteran berusia 42 tahun, membuktikan usia bukan penghalang apabila menewaskan peserta jauh lebih muda. Alexandra yang berasal dari Australia berjaya menamatkan ketiga-tiga disiplin dengan catatan 3 jam 55 minit 21 saat. Naib juara musim lepas ini menempah slot ke kejohanan dunia Ironman 70.3 di Australia September depan hasil kejayaannya di Putrajaya. Very happy. Um you know, obviously finished second last year that was good but this is much better. Um I was much fitter this year and I think I raced a much smarter race and Uh, it was hard, you know, obviously with Josh and Luke McKenzie and Brad, it's, it was a very good field, a world-class field, so I'm, I'm very happy to win. Tempat kedua milik Josh Embaga dengan catatan masa 3 jam 58 minit 50 saat. Manakala Stuart Hayes sekadar berpuas hati di tempat ketiga dengan 4 jam 1 minit 9 saat. Bola Super Best Power Piala FA 2016 Johor Darul Takzim JDT menepati ramalan mara ke separuh akhir apabila membenam PDRM 5-2 dalam aksi suku akhir kedua Piala FA di Stadium Tan Sri Hassan Yunus Larkin Johor Bahru. Kemarahan JDT melengkapkan empat pasukan yang akan beraksi di separuh akhir iaitu Kedah, PKNS dan Perak. JDT yang membawa bekalan satu gol pada separuh akhir pertama di Melaka 19 Mac lalu tampak tenang menguasai permainan sejak whistle permulaan. Pesta gol skuad Harimau Selatan bermula pada minit ke-15 melalui tandukan Jorge Pereira Diaz. Pereira Diaz terus cemerlang menambah gol kedua JDT pada minit ke-29. 10 minit selepas itu, JDT dihadiahkan sepakan penalti dan Safiq Rahim tidak mensiasiakan peluang menjadikan kedudukan 3-0. Kelekaan dan kesilapan pertahanan The Cops terus dihukum di penghujung separuh masa pertama apabila percubaan cantik Azni Taib menjadikan kedudukan 4-0. Babak kedua, anak buah Muhammad Fauzi Pilos mula mendapat rentak apabila berjaya memperolehi gol pertama menerusi Andre Francisco Williams pada minit ke-49 selepas penjaga gol JDT Farizal Malia gagal menangkap kemas sepakan kencang Ashfaq Ali. Minit ke-63, Stadium Larkin sekali lagi sunyi seketika apabila The Cops berjaya menambah gol kedua menerusi sepakan percuma Ahmad Nizam Muhammad Rozi. Tersentak dengan jaringan itu, anak buah Mario Gomez kembali memperkemaskan serangan dan Juan Martin Lucero menjadikan kedudukan 5-2 minit ke-66. Kedudukan 5-2 ini kekal hingga tamat perlawanan untuk JDT layak ke separuh akhir dengan agregat 6-2. JDT dijadual bertemu Kedah di pusingan pertama separuh akhir 15 April ini. Baiklah dengan itu sekian sukan kita lihat laporan cuaca ini. bertemu kembali. Universiti Malaya UM giat melaksanakan pelbagai promosi untuk meningkatkan jumlah permohonan bagi kemasukan sesi 2016-2017. Menurut Timbalan Naib Chancellor Bahagian Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaya, Profesor Awang Bulgiba Awang Mahmud, UM optimis sasarannya dapat dicapai. UM diberikan autonomi oleh Kementerian Pendidikan Tinggi untuk mengendalikan permohonan pelajar secara dalam talian memasuki sesi baru yang merupakan kali kedua permohonan seperti itu dilakukan. Kami mensasarkan 5000 uh, orang pelajar untuk diambil pada sesi yang akan datang. Dan uh, pada waktu ini uh, permohonan telah mencapai 19000 uh, ke UM dan kami berharap uh, lebih kurang 25000 permohonan uh, akan datang ke UM melalui sistem uh, UM sendiri apabila tamat. Permohonan secara terus untuk kemasukan ke UM adalah percuma dan tidak memerlukan nombor pengenalan peribadi PIN yang dikeluarkan oleh Bank Simpanan Nasional BSN. Arus kemodenan yang dilalui masyarakat menjadikan kehidupan semakin mencabar. Serba-serbi dilihat begitu pantas. Malahan ada yang merasakan masa tidak mencukupi dan terlalu berlalu begitu cepat apatah lagi mereka yang bekerja dan selalu sibuk di pejabat sehingga kan tiada masa untuk keluar membeli makanan ruang ini diambil sebaiknya tiga anak muda untuk menjalankan perniagaan makanan secara penghantaran terus ke pejabat atau rumah di sekitar ibu negara wartawan Nazaruddin Abu Zamil punya itu butiran lanjut Antara soalan harian yang paling sukar untuk diselesaikan adalah nak makan apa tengah hari nanti? Nak makan di mana ya? Bukan begitu. Ditambah dengan faktor kesesakan lalu lintas menjadikan ramai yang malas keluar dari pejabat hanya semata-mata untuk makan. Atas sebab itu, timbulnya idea menjalankan perniagaan dinamakan Baby Delivery Food yang diusahakan oleh Muhammad Taufik Abdullah dan isterinya Nur Dalilah serta rakan kongsi mereka Muhammad Khairul Hadi Burhan Perniagaan yang dimulakan tahun lalu asalnya kecil-kecilan sahaja sebagai kerja sampingan untuk menambah pendapatan. Namun akhirnya, mereka mengambil keputusan untuk serius dalam perniagaan ini memandangkan permintaan yang tinggi dari hari ke hari selain didorong beberapa faktor lain. Mendorong saya adalah anak saya lah. Uh, yang baru-baru ni dan kebetulan kawan saya pun sama macam saya dia pun ada minat yang sama dan dia pun juga mendorong saya lah sebab tu saya letakkan nama syarikat saya Baby Chef lah Di mana kita mencari rezeki untuk anak-anak kita Niat awak, niat asal kita Sebelum memasak dan menghantar makanan kepada pelanggan Seawal jam 6 pagi lagi Mereka ke pasar basah untuk membeli barangan keperluan masakan Mengikut pesanan yang diterima melalui telefon Serta aplikasi lain Seperti mesej, whatsapp dan facebook setiap hari Pelbagai menu makanan menjadi pilihan pelanggan termasuk makanan barat dan Jepun seperti chicken chop dan sushi yang sesuai dimakan pada waktu tengah hari dan malam. Paling penting, kesemua makanan ini dimasak sendiri di rumah dan dihantar terus kepada pelanggan dengan harga yang cukup berpatutan iaitu hanya RM3.50 sahaja untuk semua menu tanpa ada caj penghantaran. Rasa dia uh, memang setakat yang saya makan memang puas hati, secukup so, rasa. Okay. Memang kalau uh, uh, kangkung uh, belacan itu mm. memang rasalah, kangkung belacan itu memang betul lah. Rasa memang okey, bagus. So ni dah dua kali orang? Right? Hmm, second time. So you rasa dekat KL ni dapat tak dengan harga macam oh, ni? Oh tak dapat, ya, yeah, but attractive lah. Sebab tu lah kita kena order sebab dia susah nak dapat dekat area KL ni. Mostly, mesti macam kalau western, mana dia jumpa western yang macam chicken chop 3.5 je. Ha, ada nasi goreng, ada yang macam fries dia, ha, macam tu lah. So, dia consider memang berbaloi lah untuk harga 3.5 dapat uh, makanan macam ni. Ni bagus uh, kerana sekarang ni dah masa GST, semua barang naik kan harganya. So, sekarang ni sebab ini dia convenient lah kan. Ia boleh deliver bila kita nak makan Kita tak, tak payah pergi ke bawah untuk ambil Rasanya bagus, uh, sedap dan apa uh, ni, harganya baik Dengan adanya perkhidmatan ini pasti memudahkan dan menjimatkan masa Bagi sesiapa sahaja yang memilih untuk menempah makanan Melalui perkhidmatan penghantaran makanan Bukan mudah memulakan sesuatu perniagaan, apatah lagi di kota metropolitan seperti Kuala Lumpur. Tetapi itu bukan alasannya kerana usaha tangga kejayaan. Nazaruddin untuk Berita RTM. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.